Kegemilangan Law Faculty Universiti Malaya 50 Years Golden Jubilee akan dirasmikan oleh Perdana Menteri ke-9 Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob tanggal 17 Jun 2022 Jumaat jam 3 petang bertempat di Dewan Tunku Chancellor Universiti Malaya, dihadiri oleh bintang-bintang ternama Diva II dan ramai lagi. Pastikan kegemilangan ini dirasakan pada petang yang cukup bersejarah itu nanti. Saksikan figura-figura prominent negara membanjiri DTC Universiti Malaya untuk 50 Years Golden Jubilee Law Fact dianjurkan oleh alumni Universiti Malaya. Kegemilangan, stay vast, stay number one to all dignitaries. Ha ha ha.